Assalamualaikum, salam Malaysia. Madhani Kanta 744 mendahului berita. Dimulakan dengan rangkuman laporan utama dalam segmen esensi. Perdana Menteri beri jaminan isu berkaitan hak kanak-kanak yang lahir di luar Malaysia sedang ditangani kerajaan. Jelas beliau, Kabinet telah bersetuju untuk membawa usul mengenai pindaan terhadap perkara 14-1-B Perlembagaan Persekutuan berkaitan hak-hak kewarganegaraan bagi kanak-kanak yang lahir di luar negara ke Parlimen bulan ini. Jelas beliau, Perlembagaan berhubung perkara itu akan menoktahkan isu tersebut. KPT dengan kerjasama UTM sedang membangunkan Fakulti Kecerdasan Buatan AI pertama di Malaysia. Ia sebagai satu daripada usaha memenuhi keperluan semasa. Menteri Pendidikan Tinggi berkata, sebagai permulaan, program Ijazah Sarjana Muda AI telah diluluskan di peringkat Jawatankuasa Pendidikan Tinggi JKPT pada Januari lepas. Pelajar kohor pertama program itu akan memulakan pengajian Oktober ini. Kerajaan tidak berhasrat untuk menutup mana-mana pengoperasian media sosial. Bagaimanapun, menurut Menteri Komunikasi Fahmi Fazil, kerjasama bersama pengendali terus dipergiat bagi menangani isu keselamatan dalam talian. Ini termasuk kawalan penjualan produk terlarang di platform tersebut. Pada masa ini, kerajaan berpandangan media sosial yang ada banyak membantu dari aspek ekonomi dan ia memberi banyak manfaat kepada rakyat. Pelbagai inisiatif dilangsung oleh Kementerian Digital untuk tingkat kepakaran menangani ancaman siber pada masa hadapan. Menterinya, Gobind Singh Dio berkata, antaranya melaksanakan beberapa program untuk meningkatkan pembangunan kapasiti dan menawarkan biasiswa daripada EC Council sebanyak RM5 juta kepada 2,000 orang. Pihaknya juga akan bekerjasama dengan universiti dan syarikat swasta dalam mengukuhkan lagi keselamatan siber negara. RUU Perkhidmatan Parlimen telah siap, jelas Menteri di Jabatan Perdana Menteri Undang-Undang dan Reformasi Institusi, Datuk Seri Azalina Osman Said. RUU berkenaan hanya menunggu masa untuk dibentangkan di Parlimen. Jelas Datuk Seri Azalina, langkah reformasi itu selaras matlamat kerajaan ke arah memartabatkan doktrin pengasingan kuasa antara badan perundangan dan eksekutif sekaligus memperkasa semangat perlembagaan. Program Payung Rahmah terbukti berkesan dan diterima baik semua lapisan masyarakat. Berdasarkan hasil dapatan kajian impak program Payung Rahmah yang dilaksanakan hujung tahun lepas, sebanyak 81% rakyat Malaysia berpuas hati dengan inisiatif yang dijalankan di bawah program tersebut. Menerusi program itu, tiga inisiatif baru telah diperkenalkan tahun ini dalam usaha untuk membantu rakyat menangani isu kos sara hidup. Inisiatif penanaman bawang bagi mengurangkan kadar kebergantungan import kini melalui dua fasa. Ia melibatkan fasa rintis dan fasa pengembangan bagi kawasan penanaman sedia ada sebelum diperluas ke kawasan baru. Ketua Pengarah Mardi berkata, proses tersebut akan dilaksana secara berperingkat bagi memastikan peningkatan hasil dapat dicapai secara menyeluruh. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim yang dalam lawatan rasmi ke Jerman meluangkan masa ke Körber Foundation di Berlin. Perinciannya bersama wartawan Siti Salwa Yusof. Baik, terima kasih Angka Saburi. Hari keempat lawatan rasmi Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim melawat Körber Foundation. Ketibaan Perdana Menteri disambut ahli lembaga eksekutif Körber Foundation, Dr. Thomas Paulsen, dan pengarah eksekutif hubungan antarabangsa Körber Foundation, Nora Muller. Körber Foundation merupakan sebuah organisasi pemikir dan penerbit bebas yang memfokus kepada isu sosial, antarabangsa dan politik. Perdana Menteri turut mengikuti sesi perbincangan bersama yayasan tersebut. Dalam sesi itu, Perdana Menteri dan pihak Körber Foundation berkongsi pandangan berkenaan hubungan sosial dan antarabangsa serta perkembangan politik semasa. Kunjungan Perdana Menteri ke Körber Foundation adalah bagi memenuhi jemputan yayasan tersebut. Perdana Menteri berharap sesi perbincangan sedemikian dapat diteruskan pada masa akan datang. Selesai lawatan di sini pada petang ini, Perdana Menteri bakal menghadiri SME Future Day 2024. Perdana Menteri dijemput memberi ucap tama pada program tersebut. SME Future Day merupakan sebuah program yang mengiktiraf perusahaan kecil sederhana di Jerman.
Program tersebut bertanggungjawab sebagai platform perkongsian cabaran di depan ni PKS. Kali ini beberapa PKS Malaysia turut serta berada di program tersebut. Setakat ini laporan yang dapat saya bawakan, saya Siti Salwa Yusof dan juru kamera Rothman Abdul Ghaffar dari Berlin, Jerman, kembali ke Angkasa Puri. Baik, terima kasih Siti Salwa. Perdana Menteri turut meluangkan masa bertemu komuniti Islam di Berlin serta menyertai jemaah di Masjid Katolik menunaikan solat Isyak dan solat sunat Tarawih. Beliau kemudian meluangkan masa beramah mesra dan berbincang beberapa isu dengan komuniti Islam, antaranya pembangunan umat Islam di Mermen, Jerman dan situasi warga Palestin di Gaza. Beliau turut menyumbang 12 naskah Al-Quran kepada pengurusan masjid. Kakak kepada mangsa bunuh Bella atau Mila Sharmila Samsusah direman selama sehari. Ini berikutan dia didapati mendedahkan gambar kanak-kanak berusia 4 tahun yang juga saksi pendakwaan bagi kes pembunuhan adiknya itu menerusi platform TikTok Live yang dibuat suspek. Pembuatan tersebut menyalahi Seksyen 15 Akta Kanak-kanak 2001 selain melanggar Seksyen 233 Akta Komunikasi dan Multimedia Malaysia. Jabatan Kastam Diraja Malaysia berjaya merampas 73 peg buah kurma berlabel Organic Jumbo Medjool Dates yang disyaki dari Israel. Serbuan di sebuah gudang terletak di Klang, Selangor turut menahan seorang individu warga negara Malaysia berusia 40-an. Pemeriksaan dilakukan rentetan sebuah video yang tular di media sosial berkenaan dengan sebuah premis menjual buah kurma yang disyaki produk dari Israel. JKDM Kelantan pula menahan dua lelaki disyaki cuba menyeludup keluar 10,175 kilogram minyak masak paket bersubsidi awal pagi semalam. Kedua-dua suspek merupakan pemandu dan kelindan itu ditahan berhampiran Jambatan Kampung Kubang Panjang Tumpat pada pukul 4 pagi. Pemeriksaan ke atas lori terbabit menemukan 595 kotak minyak masak yang dianggarkan bernilai RM20,350 yang dipercayai dibawa dari Ipoh, Perak untuk diseludup ke negara jiran. Sebuah kontena membawa muatan 25 tan daging babi import bernilai RM400,000 disita di Pelabuhan Pasir Gudang semalam. Pengarah Markis Johor berkata, hasil pemeriksaan mendapati konsainan terbabit tidak mematuhi syarat import kerana tiada label pada setiap bungkusan daging khinzir tersebut. Mengikut syarat permit, setiap bungkusan daging hendaklah dilabel dengan meletakkan butiran seperti nama, alamat, nombor loji dan tarikh penyembelihan. 2,800 liter minyak diesel bersubsidi dirampas KPDN Pulau Pinang menerusi Ops Tiris 3.0 di Bagan Lalang semalam. Pengarahnya SG Gan berkata, dalam operasi tersebut pihaknya menemui sebuah lori kanvas dalam keadaan mencurigakan yang ditinggalkan di tepi jalan. Turut dirampas 6 unit tangki intermediate bulk container dan 2 set pam motor berserta hose pipe. Rampasan dianggar bernilai RM27,620. Dakwaan kes pukul melibatkan seorang anggota Prebet yang bertugas di Kem Rasah Negeri Sembilan oleh penyelianya Jumaat lepas telah selesai selepas kedua-dua pihak bersetuju untuk berdamai. Panglima Tentera Darat berkata kedua-dua pihak juga telah menarik balik laporan polis yang dibuat sebelum ini. Siasatan lanjut bagaimanapun masih diteruskan bagi mengenal pasti punca kejadian yang berlaku terhadap mangsa berumur 22 tahun itu. Mengenai perkembangan siasatan kes 3 mangsa lemas di kolam latihan kereta kebal sebuah kem tentera di Temerloh Pahang 26 Januari lalu. Panglima Tentera Darat memaklumkan pihaknya kini berada di fasa akhir untuk memuktamadkan hasil siasatan. Dalam masa yang sama, memperbaiki prosedur operasi standard SOP instalasi kawasan latihan berisiko tinggi bagi mengelak kawasan dicerobohi. Seramai 101 tahanan dari Depo Immigration Tanah Merah Kelantan dihantar pulang ke negara asal semalam. Pengarah Jabatan Immigration JIM Kelantan, Muhammad Faizal Samsudin berkata, kesemua tahanan dihantar pulang melalui lapangan terbang KLIA. Jumlah itu termasuk 7 warga Bangladesh, 28 warga Indonesia, 12 warga India dan 54 warga Myanmar. Kerajaan Pahang nafi berlaku pengeluaran bahan nadir bumi oksida secara haram di kawasan hutan simpan di daerah Lipis. Menteri besarnya berkata tiada sebarang aktiviti pengeluaran bahan nadir bumi di daerah Lipis meskipun terdapat cubaan untuk melakukan aktiviti melombong bahan tersebut. Aktiviti penguatkuasaan bagi memastikan tiada lagi aktiviti penerokaan tanah secara haram di Pahang pada masa akan datang akan terus dilaksana.
Dianggarkan 15 buah rumah di Kampung India Settlement Kampung Pandan musnah dalam kebakaran malam tadi. Pusat Gerakan Operasi Kuala Lumpur menerima panggilan kecemasan kira-kira pukul 9.45 minit malam. Seramai 48 anggota bersama 9 jentera dari 6 balai bomba dan penyelamat terdekat dikerah ke lokasi. Kebakaran dipadam sepenuhnya pada pukul 12.30 tengah malam. Tiada mangsa terkorban dan punca kebakaran masih dalam siasatan. RM1.165 juta diperuntuk Kementerian Pengangkutan sebagai tajaan melengkapkan caruman skim keselamatan sosial pekerjaan sendiri kepada seramai 50,000 pemandu teksi, kereta sewa dan bas sekolah yang bekerja sendiri. Jumlah itu untuk membiayai baki caruman sebanyak 10% bagi melayakkan individu berkenaan mendapat perlindungan selama setahun. Tajaan terbuka kepada pemandu yang mempunyai kad pemandu serta lesen PSV yang masih aktif. Jabatan Tenaga Kerja Semenanjung Malaysia mengeluarkan notis kepada Kedah Agro Holdings Berhad untuk segera menyelesaikan tunggakan gaji pekerjanya. Menteri Sumber Manusia Steven Sim berkata notis itu dikeluarkan pada Januari lalu. Jelasnya Kesuma tidak akan berkompromi dengan isu yang nyata melanggar Seksyen 19 Akta Kerja 1955. Beliau berkata demikian mengulas isu mengenai tunggakan syarikat berkenaan yang tular di aplikasi X. Batik Air beri jaminan tiket penerbangan yang dikeluarkan sebelum tarikh kuat kuasa pindaan caj perkhidmatan penumpang PSC adalah mengikut kadar semasa. Ketua Pegawai Eksekutifnya berkata, kadar itu terpakai bagi perjalanan pada atau selepas tarikh tersebut. Beliau turut menyokong langkah semakan semula PSC itu memandangkan ia pelaburan penting dalam pengembangan berterusan infrastruktur lapangan terbang dan pertumbuhan sektor penerbangan Malaysia. Rakuten Trade mengunjurkan indeks penanda aras Bursa Malaysia FBM KLCI mencecah paras 1,660 mata menjelang akhir tahun ini. Ketua penyelidikannya berkata, ia berdasarkan nisbah harga kepada pendapatan sebanyak 15.5 kali pada pertumbuhan pendapatan 16%. Menurutnya, sentimen di Bursa Malaysia dilihat bertambah baik meski berdepan ketidaktentuan global yang berterusan. Setiausaha Agong PBB Antonio Guterres menggesa gejatan senjata dilaksanakan di Semenanjung Gaza dan Sudan sepanjang Ramadan ini. Ia bagi membolehkan bantuan disalur kepada penduduk negara terlibat yang diancam kebuluran serius. Bagi tujuan itu, Guterres turut merayu halangan penghantaran bantuan yang wujud dihapuskan segera. Di Gaza, Ramadan, rakyat Palestin dibelenggu masalah kebuluran, penyakit dan kesejukan. Kementerian Kesihatan berkata 25 orang meninggal dunia akibat kekurangan zat, makanan dan dehidrasi dengan kebanyakannya adalah kanak-kanak. PBB juga melaporkan kesukaran tertentu untuk mengakses utara Gaza bagi penghantaran makanan dan bantuan lain. Kapal Spanyol Open Arms yang membawa 200 tan bantuan kemanusiaan ke Gaza berlepas dari Cyprus malam menggunakan laluan maritim baru yang dibuka. Kapal kedua sedang disiapkan untuk melakukan perjalanan sama tidak lama lagi untuk membantu rakyat Palestin yang terkepung. Open Arms milik Badan Kebajikan Spanyol memulakan pelayaran hampir 400 km dari pelabuhan Larnaca. Sekurang-kurangnya 15 maut selepas sebuah pesawat pengangkut tentera Rusia terhempas di Ivanovo. Pesawat tersebut terhempas sejurus berlepas kira-kira pukul 1 petang waktu tempatan. Kementerian Pertahanan Rusia berkata pesawat membawa 8 anak kapal dan 7 penumpang. Siasatan awal mendapati nahas disebabkan kebakaran yang berlaku di salah satu enjin. Sebuah roket Jepun meletup sejurus selepas dilancarkan. Roket Kairos berukuran 18 meter meletup dari pad pelancaran di wilayah Wakayama di barat Jepun. Menerusi pelancaran berkenaan, roket milik syarikat tempatan Space One itu menyasarkan untuk menjadi firma swasta Jepun pertama yang berjaya menempatkan satelit ke orbit. Sekian Kanta 744 dari Sungai Kesegara, Palestin Pasti Merdeka. Assalamualaikum, Salam Malaysia Madani.